sahabat sunnah Nabi. Sholat yang pertama ditanya nanti. Mari sholat mengikut sunnah Nabi. Mari sholat mengikut sunnah Nabi. Yang diterangkan mazhab Syafi'i. Shofnya lurus rapat dan rapi, wanita di belakang lelaki, bukan sebaris kanan dan kiri walaupun dengan ditabiri. Bukan sebaris kanan dan kiri walaupun dengan ditabiri. Bila imam takbir inti kolat, makmum jangan ikut cepat-cepat. Tunggu takbir dari imam berhenti, makmum baru bergerak mengikuti. Inilah sholat sahabat dan Nabi. Tunggu takbir dari imam berhenti, makmum baru bergerak mengikuti. Inilah sholat